Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi yassir wa la tu'assir bi tammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa syahadahu wa rahmanur rahim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh huwal azizul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala manja minallah illa ilaihi amma ba'd. Ayuhal mu'minun ittaqullah usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, para penuntut Raf Academy, para sekuat munajat umat muslimin muslimat hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Bertemu lagi kita pada malam yang penuh barakah ini di Yaumul Jum'ah Sayyidul Ayyam, penghulu bagi segala hari. Alhamdulillah, penghulu bagi segala hari. Selawat dan salam kata junjungan mulia Nabi Muhammad SAW. Kita membanyakkan selawat kita pada malam yang penuh barakah ini, pada malam yang mana kata Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, malam yang mustajabulah, mustajab doa. Jadi mengambil kesempatan itu, kita insyaAllah meneruskan amalan yang telah Allah izinkan untuk kita beramal pada setiap malam insyaAllah. Setiap malam yakni dengan kita tawassul, dengan sama-sama kita membacakan suratul Fatihah fi kulli hajat, bagi setiap hajat kita insya-Allah dalam urusan dunia dan urusan akhirat kita. Pada malam ini insya-Allah mudah-mudahan kita menumpukan pada malam yang mana mustajab doa, maka kita panjatkan hajat kita yang kita berikan perhatian, kesungguhan. Setiap malam kita insya-Allah kita berikhtiar dengan ikhtiar melalui munajat ini. Mudah-mudahan dengan apa yang kita lakukan selama kita laksanakan apa yang telah ditaklifkan, telah dipertanggungjawabkan untuk kita menjalani kehidupan sebagai hamba-Nya, insya-Allah dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala maka qabullah segala hajat kita. Nah, kita hari ini tidak boleh tidak, memang permasalahan itu datang. Allah nyatakan dalam Quran,
sebagai KPI, sebagai tanda aras. Qalu amanna wa hum la yuftanun. Apa cukup kita mengatakan aku beriman kemudian kamu tidak dicuba? Mana kata dari situ kita nampak sifat orang beriman itu tidak akan lagi daripada cobaan, pasti. Tinggal lagi adat kerisauan. Bila kata cobaan, bila datang cobaan, maka datang satu ajilah, rasa gesa-gesa, resah, gelisah itu datang. Sebab itu adat kehidupan. Adat kehidupan. Sebab permasalahan itu pada kehidupan. Tetapi bukan adat orang beriman. Bukan ciri orang beriman sebenarnya. Orang beriman itu akan diberi cobaan. Tapi cobaan itu pada keadaan, pada kehidupan. Ciri atau orang beriman itu sendiri sebenarnya adalah mesti melepasi cobaan itu. Tahapan pertama yang dia kena lepasi adalah melepasi tahap kerisauan. Nah, dengan apa? Dengan cara apa? Dengan memperkasakan, dengan mempertingkatkan keyakinan terhadap takdir ketentuan. Saya ada tulis dalam coretan ataupun dalam perkongsian di Facebook, saya tuliskan tentang bagaimana orang yang Allah kurniakan hati yang baik ini memang dia akan bersangka baik. Walaupun perkara itu buruk, dia tetap akan bersangka baik. Orang yang buruk itu susah untuk bersangka baik, malah dia akan tetap bersangka buruk walaupun perkara itu baik. Itu antara huraian sedikit. Kemudian diteruskan dalam perkataan, bila sebut bersangka ni, kita hanya melihat pada keadaan. Lalu bagi yang tidak mampu membina keyakinan tu, maka dia akan jatuh dalam lembah kerisauan adat tadi. Maka adat kehidupan itu memang akan membawa kepada kerisauan. Risau. Hidup kan. Sebab apa risau? Sebab kita dah bincangkan, sebab hidup ni barang yang mungkinan. Barang yang tak pasti. Hidup ke mati? Macam tu tak pasti. Hidup lepas ni pasti mati. Kullu nafsin za'iqatul maut, pasti mati. Allah. Kan? Kalau mati ke? Jangan boleh bergerak dalam jalan. Masya Allah. Nampak? Tak bergerak. Okey dah. Okey tadi. Itu menunjukkan pasal mati, cobaan. Kan? Biasalah lelaki itu memang macam itu. Pasti akan ada. Sekejap. Sebab saya tadi terejah lebih sikit. Okey. Okay. Kalau jatuh juga lepas ni, cobaan. Macam itu mas sekalian. Begitu keadaan kan. Tak pasti. Ada siang, ada malam. Ada sihat, ada sakit. Bila ada dua keadaan, maka mana ada kepastian? Sekarang sihat, pasti kekal sihat. Nah, besok pasti sihat ke? Ataupun hidup, besok pasti ke? Tak pasti. Bila tiada kepastian, maka di situ datang kerisauan. Jadi orang dunia ni pasti akan cerita saya risau sebab barang tak pasti. Hadaplah benda tu. Memang. Hiduplah dengan ketidakpastian. Nah. Hiduplah atas ketidakpastian. Nampak? Orang beriman dia tidak akan duduk pada perkara tu. Dia duduk pada kepastian. Yang pasti apa? Yang pasti segala yang terjadi itu baik. Itu pasti. Itu pasti. Bila baik, apa nak dirisaukan? Cuma tahapan ilmu pula untuk memahami yang terjadi itu. Saya ringkaskan dalam rumusan. Perjalanan ni, tu nak dapatkan ringkasan. Tapi itulah, itu sebab tu kena selalu berfikir, merenung, sehingga Allah berikan ilham dalam kata-kata yang ringkas. Sebagai contoh, tentang hubungan kita perjalanan, bincang hakikat kehidupan. Mungkin yang baru, mungkin boleh buat ulang kaji balik banyak perbahasan kita zaman-zaman orang kata apa, dalam sketch. Sekarang tak ada, kita duduk santai begini, ataupun nak lebih ni kena tak laki datang. Okay. Buat ulang kaji, akan jumpalah nanti satu perbahasan yang akan saya peribadi memang mencari kalimah-kalimah, kata-kata yang mampu menjadikan satu khulasah, satu kesimpulan
daripada satu perjalanan yang panjang. Baik. Pertama, ada 3 perkara yang diringkaskan. Kalau perhatikan, alhamdulillah lah, dan perkara tu diilhamkan melalui perjalanan, pengajian, kajian, penglihatan, di sudut penghayatan, bukan sekadar penglihatan saja, penghayatan. Yang pertama, dalam bab tauhid. Ini pun datang setelah alhamdulillah kita pun syarahkan dalam kitab tauhid, sejarah sifat 20. Sebab tu kena kaji, kena perhati mas sekalian. Bila saya dapat kesimpulan tu, tak tahulah, saya peribadilah, tuan-tuan mas sekalian tak tahulah dapat macam mana kan. Lain orang, lain rasa, pulang. Jadi kita yang sejauh mana kita serius tu pulang. You serius, you dapat. You tak serius, you dapat kehidupan just, mungkin you ada ilmu tapi tak penghayatan tu penting. Sebab dia akan tergantung pada tahap kesungguhan. Dan Allah Ta'ala ni ada hadis mafhum hadis, nanti saya cek matan dia. Tentang Allah akan ukur suatu perkara tu, dia punya habuat tu tergantung pada tahap kesungguhan dia. Serius dia macam mana, susah dia macam mana. Memang kalau dia bagi kesungguhan kepada perkara tersebut, maka dia akan dapat kelebihan itu Allah bagi. Antaranya adalah kata-kata kalimah-kalimah yang mampu menjadi sebagai, orang kata azimat lah, mesti satu boleh jadi genggaman. Memang kita perlukan kata-kata. Sebab kata-kata ni ada satu perkara yang tidak akan, orang kata, apa lagi kata-kata yang bersifat nafsi, yang di dalam hati kita tak akan berhenti berkata-kata kan. Jadi kalau input yang bagus-bagus tu masuk pada hati, Masya Allah, berbalik pada tentang hati tadi, sangka baik tadi. Baik. Yang pertama saya ceritakan tentang pengajian sifat 20 itu. Merumuhkan satu keadaan perbincangan tentang kudrat iradah. Perbahasan pada tanda-tanda dalam membincangkan tidak memberi kesan al-kasb, yakni usaha itu perbuatan makhluk tidak akan mampu memberi kesan apa pun, tidak boleh sebab terkait dengan sifat Allah Ta'ala yang muta'ala binafsi, independent, dan kudrah dan iradahnya, tidak perlukan kepada makhluk yang nak menentukan hasil tetap mutlak pada Allah. Jadi di situ ada perbahasan tiada ada mudarat. Nak cerita ni. Bersandar pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Salasa marrat. Pagi petang. Soalan, berapa ramai duk hayati kalimah itu? Kalau dia hayati kalimah itu, dan saya wallahi satu perkara pertama yang kita akan simpulkan, macam mana pun keadaan tu berlaku depan mata kita, yang kita duk risau takut mudarat. Jadi tak ada satu pun yang boleh mendatangkan mudarat. Kalau kita faham itu dengan sebenarnya, melainkan dengan Allah, bukan dengan keadaan. Contoh, orang kata apa, sakit. Okay, keadaan itu satu bab, tapi ketentuan satu bab. Sakit, kita tentukan, bila aku payahlah, matilah, ending ni tak boleh sembuh dah. Kita telah letakkan satu kesimpulan, walau kita tak pasti. Sakit, ya keadaan, tapi kepastiannya apa? Terus sakit sampai kesudah ke akan sembuh lepas ni? Atau orang yang sembuh, yang sihat, pasti ke dia akan tetap sihat? Tak ada kepastian. Maka duduk atas apa manfaat mudarat? Keadaan, dah kekuasaan. Duduk pada ketentuan, dipanggil takdir. Sebab itu kalau kita ditakdirkan sakit, jangan menjuka sangat. Jangan menjuka lah. Sebab kita kena sedar bahawa sakit satu bab, ketentuan satu bab. Allah dah tentukan kita sakit. Satu, dipanggil kudrah iradahnya. Tapi adakah ketentuan sakit itu akan menjadi satu perkara yang melarat? Kita tak tahu. Jadi maksudnya letakkan tiada mudarat, itu saja. Jadi tengok setiap keadaan perkara, tiada mudarat. Bubuh kat situ, dia faham lah. Sebab tu Nabi kata salah samarat. Tapi apa ramai orang ambil perhatian? Tak boleh lah kita ni takkanlah. Dia duk abang kata apa, syok sendiri nak mengejah keadaan tu. Konon-konon kan, walhal dia meremehkan
3 kali Nabi kata. Kita pun kata, takkanlah 3 kali boleh selesai. Oh, tak boleh. Dia angin padan lah. Sekejap. Saya kena tendat. Okey. Okey. Baik. Testing. Buat dia pembukaan letak rata ni. Tak apa. Kita rendahkan sikit. Dia punya gravity dia tak stable. Sekejap Mas sekalian. Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Yang mana dapat dengar malam ni, dengar ni Mas sekalian. Yang mana tak dapat, macam mana kan? Malam ni tajuk dia, saya nak buka tentang lelaki yang berdepan je. Tapi apalah, kita kongsikanlah malam ni. Sempena dengan keberkatan malam Jumaat barakah ni, kita kongsikan 3 perkara ni. Tapi kena dikupas lagi Mas sekalian. Tapi tak apalah, saya kongsi sikit lah. Apa yang boleh ni. Dia mahu satu kelegaan yang luar biasa lah. Satu, macam tadi kan, balik satu. Tak ada mudarat. Bila tak ada mudarat, tak ada lah. Janganlah mana-mana dia kata tulah ini tak ada. Tak ada lah. Keadaan lah. Risau lah. Itu adat. Itu keadaan. Tapi orang memang tak letakkan risau pada keadaan. Tak ada. Sebab keadaan tidak menentukan. Kita duduk dalam ketentuan, bukan dalam keadaan yang menentukan. Nampak macam perkataan tu diperhalusi Mas sekalian. Tu maksud dia. Mana kata, sekiranya kita menghayati prinsip yang pertama, kita faham tentang tiada ada mudarat. Simple lah. La yadur ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i. Itu kalau dikupas Mas sekalian, masya-Allah. Tak ada satu pun di langit kat bumi. Orang nak buat apa pun tak boleh. Melainkan dengan Allah. Tapi kalau kita faham dengan Allah, dah kita nak risau apa pula? Yang kedua, prinsip kedua. Apa yang keduanya? Tak ada rugi. Tak ada kerugian. Ini prinsip yang kedua. Kenapa tak ada kerugian? Kerana setiap perkara itu ada ganjaran dia. Walaupun, katalah, Allah takdirkan mudarat pun sampai. Dengan mudarat yang sampai itu, kita nampak dari Allah. Bila kita nampak dari Allah, apa kalimahnya Allah ajarkan? Kalimah istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana kata the worst scenario, worst case scenario, apa kata, apa gitulah kan. Benda yang paling worst sekali pun, maknanya tak rugi sebab Allah jamin. Mana perkara yang pertama tadi tak ada mudarat, takkan boleh berlaku melainkan dengan Allah. Okay. Dan kita faham lepas ni berlakulah sebab apa? Sebab kita tak pasti, barang mungkin kita tak tahu. Okay, bila berlaku benda yang mudarat tadi, katalah sakit dan ada dia punya side effect dia. Lepas tu contoh duit kemudian hilang. Itu benda-benda yang dia panggil bisyari, dengan keburukan. Tetap ada keuntungan. Allah bayar je Mas sekalian. Ibaratnya bahasa mudah macam ni lah. Kita berlakon kan. Berlakon kena tumbuk. Berlakon kena tumbuk. Tumbuk tu bukan free. Tumbuk tu kena bayar. Kena tumbuk tu berbayar. Dia pakai stuntman. Bukan free. Bukan tumbuk free. Berlakon jadi susah. Berlakon susah pun kena bayar. Ini cerita filem. Ini tamsil lah, tamsil. Kan? Okey, sekarang kita bawa kepada perbahasan kehidupan. Jadi, hidup ni apa? Lakonan kan? Pentas opera. Lakonan. Berlakon lebih. Sekejap suka, sekejap tak suka. Berlakon, banyak berlakon. Kan? Berlakon, banyak berlakon. Jangan jadi perkataan yang seterusnya pula. Lagi bahaya. Talam dua muka. Tu bahaya tu, munafik jadi. Tu tak boleh. Okay, nak ceritanya, bila takdir tu sampai kepada kita dalam keadaan sebaliknya, bisyari, keburukan. Jadi bayarnya Mas sekalian. Jadi persoalannya sekarang, ada rugi ke tidak? Tak ada.
Dijamin? Ya, dijamin. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah takkan pernah mungkiri janji. Jadi makna kata yang pertama prinsip, mudarat tak ada. Yang kedua, rugi tak ada. Ni kata kalimah-kalimah ringkas ni. Yang dapat duk faham, hayati, kupas, telan, insya-Allah. Tak ada mudarat, tak ada rugi. Untung semua. Walaupun depan mata nampak tak ada. Allahu Akbar. Kalau faham. Ada orang komen, ada yang share nukilan saya tu kan, perkongsian saya tu ada share lah kat wall masing-masing. Kemudian ada komen, kalau macam tu saya bukan orang beriman. Ada pula base orang cakap. Sebab apa? Saya ni tu overthinking lah. Saya overthinking. Dia nak juga duduk dengan keadaan tu. Apa hal manusia ni? Kita dah bagi tahu mulanya tak ada mudarat. Dan kita kajilah. Kau faham kalau apa tak ada mudarat. Ngajilah sampai datang keyakinan bahawasanya yang menggerakkan apa saja baik buruk, mudarat manfaat itu dengan satu kata. Ini billah. Jadi pertama tak ada mudarat. Tak ada mudarat. Tak ada mudarat. Tak ada. Apa maksud tak ada mudarat? Benda tidak mendatangkan mudarat. Khalas. Kau sakit tapi tak ada mudarat. Buang mudarat tu maksudnya. Sakit ada, mudarat tak ada. Duit ada, manfaat tak ada. Manfaat apa? Manfaat mudarat. Ni dah orang nampak duit dia manfaat. Nanti dulu jemaah sekalian. Jadi makna manfaat mudarat itu letaknya daripada Allah. Okey, tapi kita ambil yang mudarat tadilah. Yang manfaat orang faham. Senang. Tapi bila orang kata manfaat, dia letak pada benda pun tak jadi juga. Tapi kita faham mudarat. Bila kita faham mudarat itu pada Allah, kemudian kita buat satu kesimpulan, kita kata tiada mudarat, tiada melarat. Yang kedua, tak ada kerugian. Tak ada kerugian. Tak ada. Bila tak ada kerugian, yang ketiga, tiada penganiayaan. Tak ada penganiayaan. Bila sebut tak ada penganiayaan, ni yang ketiga. Tiada kerugian. Dan yang ketiga, tiada penganiayaan. Apa penganiayaan itu? Allah Maha Pengampun. Masya Allah. Jadi maksud kata, hidup ni dengan sifatnya Allah Ta'ala sifatkan tentang kekuasaannya. Dengan pertama tak ada mudarat pada benda ni, bahasa mudahan saya alih bahasa, hang tak usah bimbang. Hang nak takut apa? Hang tengok depan mata, tengok saja. Tapi ingat satu perkara, yang terjadi manfaat mudarat bukan sebab dia, bukan sebab benda, bukan sebab keadaan, tapi kerana kekuasaan. Jadi hang nak risau apa? Kalau terjadi hang ditakdirkan buruk, tetap aku bayar untung. Kalau hang nampak keuntungan itu. Makna kata dalam perbahasan kena tipu ke, duit habis ke, sebenarnya orang beriman ni, dia nampak satu lah. Jadi pahala atau jadi dosa? Kalau jadi pahala, untung. Jadi dosa, rugi. Jadi untung rugi itu adalah pada dosa pahala. Bukan ada harta atau tak ada harta. Jadi yang kedua, tak ada kerugian walaupun ada kehilangan. Kehilangan ni dalam perbahasan lain kita bincang. Dia ada dua pula kehilangan ni. Hilangkan atau kehilangan. Yang perkataan yang saya sebut tadi bukan kehilangan. Hilangkan. Kehilangan ni cerita lain. Kehilangan ni dia akan terpinga-pinga. Kita takut juga tu. Tengah-tengah sedap nikmat, boom, hilang. Allah, kita tak mau macam tu. Hidup ni antara hilangkan atau kehilangan. Hilangkan apa yang Allah murka. Atau kita akan kehilangan apa yang kita leka. Kita tak hilangkan. Itu perbincangan. Ini kalimah juga ni. Hilangkan atau kehilangan. Itu dia. Kita yang kedua tadi kerugian.
Tak ada kerugian, tak ada kemudaratan, tiada kerugian, tiada penganiayaan. Yang ketiga, tiada penayaan. Sebab tu Allah kata, aku tidak menzalimi kamu. Yang menzalimi diri kita sendiri. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Menzalimi diri sendiri itu kenapa Allah dah Maha Pengampun, kenapa tak nak kejar keampunan Allah? Tak ada penganiayaan walaupun kita ditakdirkan berlaku kekhilafan, tersilap langkah dalam perbuatan. Wasari'u ila maghfirah, segera kembali kepada aku tak akan aniaya kamu. Allah kata, aku ampunkan kamu. Masya Allah, jemaah sekalian. Bila kita hidup yakin Allah Maha Pengampun, di mana kerugian kita? Di mana penganiayaan kita? Allah tak aniaya kita. Allah tak aniaya. Kita dah menganiaya diri sendiri. Kita tidak mohon keampunan dengan dengan bersungguh-sungguh. Nah, jadi kesimpulan kita ulang. Nanti kita syarah lagi panjang-panjang lebar sikit dengan supporting details dengan dalil-dalil insya-Allah. Cuma kita ringkaskan secara ibrahnya. Hidup ni adatnya kerisauan. Kerana apa risau? Kerana ianya tiada kepastian. Kepastian tentang apa? Tadi mudarat manfaat tadi. Dok kita nampak okey ke tak okey? Manfaat ke mudarat? Aku ambil ke okey ke tak okey? Dalam kita kena berfikir begitu. Tapi orang beriman tidak begitu. Terus letak tiada ada mudarat pada apa saja di langit dan di bumi. Tak ada. Tak ada mudarat, tak ada. Sebab apa tak ada? Sebab manfaat mudarat itu sifat Allah Azza wa Jalla, bukan sifat makhluk. Terjadinya juga kemudaratan itu asbab izin Allah, maka pergilah pada kedua. Sekiranya berlaku, maka tiada kerugian. Apa maksud tak ada kerugian? Apabila datangnya perkara yang menimpa kita, musibah yang membuat kita tidak, orang kata apa, Allah Akbar, kita bahasanya resah kita, benda buruk itu. Maka kalau kita jawab dengan kalimat istirja', kembalikan kepada Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka kata Nabi SAW, Allah menggantikan yang lebih baik. Rugi ke tidak? Tidak. Okey, yang kedua ni ada tamsilan. Ada tamsilan. Tamsilan dia adalah, contohnya adalah, adakah kita merasa rugi? Kalau kita nak membina rumah, sekarang rumah 20 kali 80. Okey. Per square feetnya. Jadi kita nak bina rumah atas tanah itu, lalu kita kena robohkan rumah kita yang ada sekarang untuk jadi 40, mungkin buka jadi 90. Adakah rugi kita demolish atau dipanggil kita hancurkan binaan itu? Tak rugi. Sebab apa? Sebab nak jadi penambahbaikan. Dipanggil extension, renovation. Jadi coming soon. There's something big will be coming. Coming soon. Be prepared, katanya. Kadang-kadang. Jadi kita tak rasa rugi. Malah kita boleh, dipecahkan bilik ni. Okey, buat ni. Tengok pula plan dia. Okey, jadi. Maka, di saat Allah takdirkan berlaku satu perkara yang mungkin dari sudut mata kita nampak buruk dan hilang. Walhal Allah sedang mengaturkan yang terbaik untuk kita mendapat habuan. Sebab itu kita melihat setiap yang terjadi itu, bila kita lihat dengan tiada kerugian, maka tiadalah. Sebab apa? Sebab Allah menggantikan. Terutamanya bila datang musibah itu, kita jawab dengan kalimat istirja'. Terus jawab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. On the spot, on the dot, Allah ganti. Dengan pahala lah dulu. Benda boleh jadi Allah bagi, boleh jadi Allah simpan yang lebih baik. Itu saja. Jadi yang kedua, tiada kerugian.
Dan yang ketiga, tiada penganiayaan. Allah tidak menganiaya kita kerana Allah menyifatkan dirinya, sifatnya dengan sifat Maha Pengampun. Maha Pengampun. Bila Allah Maha Pengampun, di mana penganiayaan kita sebagai hamba? Tak ada je mas sekalian. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Malah Allah menyifatkan dengan Allah ni sukakan kepada keampunan. Jadi kita pula lebih sudu dari kuah. Kadang-kadang berhadapan dengan orang yang khilaf, yang salah, duk kita tertaji kau-kau dia. Duk beria-ria nak menyalahkan. Why? Sedangkan Allah tak menganiaya pun si pesalah itu. Tak ada. Dia buat salah. Ya, itu takdir dalam hidupnya. Berlaku perjalanan silap dan salah dia. Tapi adakah Allah aniaya dia? Tidak. Kerana apa? Allah Maha Pengampun. Bila dia aniaya diri dia sendiri? Bila dia tidak mahu minta ampun. Jadi kita ni tak payah lebih sudu dari kuah lah. Dia bergaya, nak mengata itu ini orang yang buat salah. Tak boleh lah. Sebab tu larangan, jangan menceritakan aib orang. Jangan bukakan aib orang. Tak boleh. Sebab apa? Sebab Allah Maha Pengampun. Allah ampunkan. Bila Allah ampunkan, sudahlah. Besar mana dosa dia? Besar lagi keampunan Allah. Jadi kalah juga. Kalah kita. Kita kalah. Dosa hamba, pengampunan dia. Besar mana? Besar dia lagi pengampunan dia. Pengampunan Allah. Pengampunan Allah itu maha luas. Jadi bila diri sendiri tidak memahami, jahil, sebab tu tiada ada salah pada takdir yang berlaku. Yang salahnya kita yang tak faham takdir itu. Tiada yang salah. Jadi bila kita faham hidup macam ini, aman damai tidak? Ada cerita pasal aku takut lah, risau lah. Tak ada. Ada cerita pasal rugi tak? Rugi aku tipu lah. Oh itulah aku tipu lah. Sebab apa? Semua untung, apa rugi pula. Kan? Ada rasa sedih berpanjangan tidak? Bekmu dia. Sebab dosa je bekmu. Rasa macam tak ada kehidupan. Tak. Allah Maha Pengampun. Melainkan kau punya dosa yang kau sendiri tak nak minta ampun, sangka buruk dengan Allah. Itu jadinya. Itu jadinya. Nampak? Jadi, 3 perkara tadi cuma sekalian. Itu satu kata-kata kalau diperhalusinya. Tiada apa yang nak ditakutkan dan nak dirisaukan. Yang kita takut dan risaukan adalah bagaimana kita memahami tentang Allah. Itu yang sangat membimbangkan. Sudahkah kita memahami dengan kefahaman yang benar, tepat dan jelas? Sudahkah kita menghayati kefahaman kita yang sebenar itu? Adakah kita mampu memahami tentang hanya yang mendatangkan mudarat dan manfaat hanya pada Allah? Sudahkah kita merasai betapa kita menjadi hambanya tidak akan pernah rasa rugi? Sudahkah kita merasai kita menjadi hambanya kita tidak akan pernah dianiayakan? Itu persoalan. Kalau tidak mampu merasainya, bermakna kita masih terikat dengan adat keadaan. Adat keadaan menjauhkan kita daripada Allah Azza wa Jalla. Sebab tu kata Allah dalam surah Al-An'am ayat 116. Jangan kau ikut kebanyakan orang atas muka bumi ini. Tidak lain mereka hanya membawa kita lebih jauh daripada syariat Allah. Tidak lain tidak bukan mereka hanya mengikut sangkaan semata-mata. Menyangka-nyangka sahaja. Lala sekali jadi sangka buruk. Rugilah aku. Tengok ni. Aduh, mudarat lah aku. Rugilah aku. Aku ni ialah dosa lah. Aku ni itulah ini. Dia tak nak perform. Walhal dosa minta ampun dengan Allah. Dan perform. Itulah jemaah sekalian. 3 perbahasan ini. Mungkin ada lagi. Tapi ini antara core dia. Saya lihat ini menjadi core lah untuk kita
perhalusi kefahaman hubungan kita dan perjalanan kita untuk kata apa, meneruskan perjalanan sebagai hamba-Nya. Jangan rasa berbelah bagi. Teruskan meyakini Allah yang Maha Esa ini. Allahu Akbar. Tak ada mudarat. Amalkanlah zikir tu salah samarat pagi petang. Memang takkan yang maksudkan. Berlaku juga takdir Allah. Rugi tidak? Tidak. Allah ganti yang terbaik. Rasa diri dianiaya? Tidak. Allah Maha Pengampun. Maka berjalanlah dengan perjalanan yang penuh dengan penghayatan membina. Kita tumpukan. Orang kata apa begini, kita bagaimana momen kita dengan Allah SWT? Sudahkah kita merasakan keakraban perjalanan itu ni mas sekalian? Sebab kita kerana terkait dengan keadaan, kita hilang fokus dalam penghayatan, kita duk memikirkan kerugian, walhal Allah jamin keuntungan, kita duk memikirkan keadaan, risau itu dan ini, ada ya ke tidak, walhal Allah mengatakan, Nabi kata tak ada mudarat. Jangan, kau takkan rugi dan aku takkan sia-siakan kau, kata Allah. Tapi kadang kita duk sibuk dengan kesalahan orang, down dengan kesalahan sendiri, rasa lemah tak bertempat. Kan Allah kata jangan kau rasa wala tahinu wala tahzan, jangan kau rasa resah gelisah, lemah dan resah jikalau engkau orang yang beriman. Allah Akbar. Mudah-mudahan perkongsian 3 perkara ini sikit sebanyak kita mampu menghayati bagaimana perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan menghayati sifat-sifat tadi mas sekalian. Dia kalau faham, insya-Allah kita tak risau tentang tadi, ya. Kita yakin semuanya untung. Allah Akbar, kan? Allah Maha Pengampun, jangan sunyi dari mohon keampunan. Terus. Apatah lagi kalau kita berselawat bagi Nabi Muhammad SAW di hari Jumaat ini, di malam Jumaat ini, lagilah keampunan Allah untuk kita. Kita ikut Nabi SAW dengan penuh kecintaan, fattabi'uni yuhbikumullah itu, maka di ujungnya Allah ampunkan kita. Allahu Akbar. Jemaah sekalian, kita tutup dengan munajat umat bi qiraat suratul Fatihah. Masya-Allah. Suratul Fatihah. Tiada mudarat, tiada kerugian, tiada penganiayaan, dijamin segala permintaan. Ni tambah satu lagi. Ud'uni astajib lakum. Dijamin permintaan. Jadi kalau kita faham 4 perkara ni, tambah ni baru satu kan, baru dapat Allah bagi perbincangan kita ni. Sebab ada munajat umat ni. Yang keempat ni. Jadi bagi perhatian, jangan duk main kalut atau arah kan. Jangan duk buat-buat malas, buat-buat liat di situ. Sebab kalau kita lihat besarnya perbahasan untuk penghayatan, barulah kita beramal ada kesannya insya-Allah. Baik. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم بالحق الفاتحة وبحق الذي جاء بالفاتحة وبحقك من أنزلت عليه الفاتحة نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب في كل حاجة ولا أدب يا الله قبولك نسأل حاجة قبولك نسأل يا الله يا رحمن نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب خصوصا بما قبل ببسك يا الله أجل الأوصال يا الله يا رحمن الرحيم يا حي يا قيوم نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب يا رحمن الرحيم يا رحمن يا الله يا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منكم تقبل ya karim. Alhamdulillah jemaah yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Saya sudah munajat umat kita pada malam yang penuh barakah ini, insya-Allah. Kita akan bertemu lagi pada pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan Allah terus berikan kita kesempatan, berikan kita kekuatan, ruang dan peluang, masa dan tenaga kita untuk terus berada dalam suasana ketaatan ini, insya-Allah menjadi penjaga pada majlis ilmu, menjadi skuad penjaga umat, insya-Allah. Mudah-mudahan kita jadilah hamba-Nya yang Nabi kata khairun nas sebagai manusia anfa'uhum linnas, yang bermanfaat kepada manusia lain melalui dengan doa, insya-Allah. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surat Nas. Subhanakallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Berdoa bil haqq. Wallahu a'lam bissawab. Takbir. Allah